Assalamualaikum. Hari ini kita masak garden pasta. Panaskan minyak, masukkan bawang putih. Goreng jangan sampai garing. Masukkan daging cincang ataupun ayam cincang. Kita goreng sampai keluarkan air daging tu ya. Masukkan meatball ataupun chicken ball. Kita goreng sampai keluarkan air ya, air daging tu tadi. Okey, masukkan oyster sauce, kicap cair. Tak ada ikut sukatan, ikut suka rasa saja. Masukkan aja ikut suka rasa masing-masing lah ya. Jadi lepas tu mama dah kering sikit, mama masukkan black pepper sauce. Masukkan sayur-sayuran. Jangan lupa cendawan mesti ada. Okay, suka sayur-sayur yang lain tu suka hati lah. Okey, kita bawang Holland 3 biji besar. Bawang Holland banyak sedap. Okey, masukkan pasta yang telah direbus tadi. Setengah pack. Chili flakes ikut suka rasa. Nak pedas, kalau lebih nak pedas kurangkan. Garam bukit. Goreng hingga garing. Macam kita buat macam mie goreng. Okay, kita terbalik-terbalikkan dia. Masakan-masakan mama yang mama showkan ni semua ringkas-ringkas saja. Jangan lupa subscribe dan like ya. Percuma. Bye.